Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Faqala al-syaikhul mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi'ulumihi fid dharain amin. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahm wa akrimna bi nuril 'ilm waftah lana abwabal 'ulum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arzuqna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Fafawqa kulli dhi 'ilmin 'alim wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'du. Alhamdulillah, sama-sama kita memanjat kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala kerana Allah Subhanahu wa ta'ala ya memberi peluang kepada kita untuk terus hidup, untuk mengecapi nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala, memberi kesihatan tubuh badan kepada kita. Insya-Allah ya, kita gunakanlah nikmat yang diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ini dengan sebaik mungkin ya, untuk kita mencapai keridaan Allah Subhanahu wa ta'ala insya-Allah. Insya-Allah pada malam ini kita akan sama-sama menghayati lagi hadis-hadis berkaitan dengan ilmu ya, bab yang ketujuh ya, dalam kitab apa dia ni mesti ke hadis ni macam nilah, dia ada satu bab, satu bab ilmu, maka dia banyak dia mari nah hadis-hadis dalil-dalil berkaitan dengan kelebihan ilmu. Kalau bab lain sebelum ini bab kepimpinan, dia mari dah mari hujah-hujah berkaitan dengan kepimpinan. Itulah mesti ke hadis. Kalau kita tengok, kita perhati betul-betul dan kita mesti ke hadis. Ini sebenarnya amat penting. Kerana apa dia, dia susun tu pun memang mengikut keadaan dan dia juga boleh dikaitkan dengan keadaan-keadaan semasa. Kerana dia ni disusun oleh jemaah ulama yang telah dipilih oleh Jabatan Perdana Menteri pada ketika itu, pada zaman Tun Abdul Razak lagi. Termasuk ada ulama-ulama yang besar macam Tok Peti apa ni, Abang Mufti Haji Noor Kelantan, berapa orang lagi lah ulama-ulama yang kebanyakan mereka nya telah tak ada lah, telah kembali ke rahmatullah subhanahu wa ta'ala. Ulama yang hebat macam macam apa ni, satu lagi kau tafsir pimpinan Rahman, pimpinan Rahman tu semua dah ulama-ulama dah, semua dah tak ada lah. Itu ulama hebat dulu, mereka menyusun ya. Dia. Okey, kita masuk hari ini insya-Allah kita akan baca hadis yang ke-23 yang berkaitan dengan ilmu ini. Hadis yang ke-23. An Abi Bakrah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ughdu 'aliman أو متعلما أو مستمعا أو محبا ولا تكون الخامسة فتهلك. Okey, satu lagi saya nak bagi tahu penyusun-penyusun hadis yang ini adalah terdiri pada ulama-ulama yang mana mereka itu terdiri daripada pelbagai ilmu. Dan ada mereka, dalam mereka itu ialah apa ni, ulama-ulama dipanggil ulum hadis. Ulama-ulama hadis ni ulama mustalah hadis yang khusus dah mempelajari tentang sanad hadis dan sebagainya. Jadi apa yang disusun di sini, walaupun dia tak mari kata orang daripada orang ni, maknanya kita yang baca ni memang hadis ni memang dah hadis sahih lah. Hadis yang telah ditafih lah. Itu dia. Okay. Daripada Abi Bakrah radhiyallahu anhu. Daripada Abi Bakrah radhiyallahu anhu. Bukan Abu Bakar ni. Abu Bakrah. Abu Bakar salah seorang daripada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya, nama dia Abu Bakar.
anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala, telah bersabda Nabi. Ughdu, ada dalam kitab lain dia tadi kun, dah dalam kitab lain sebut kun. Ughdu, ughdu ni makna jadikanlah dirimu. Jadikanlah dirimu. Jadi hadis ini dikhitabkan kepada para sahabat. Masa itulah para sahabat, dan seterusnya dah kepada kita lah semua umat Islam, kepada orang-orang Islam. Hadis ni tidak ditujukan kepada apa dia ni, keseluruhan. Orang kata keseluruhan manusia. Bukanlah macam ayyuhan nas. Tidak. Ini khusus kepada orang-orang mukmin ataupun orang Islam. Apa? Jadikan olehmu. Pertamanya ialah aliman. Apa? Orang alim. Orang alim yang ada ilmu. Kemudian dia mengajar ilmu tadi. Pertama. Jadikan